Hai, assalamualaikum. Jumpa lagi. Okey, hari ni aku nak share sikit. Lama aku tak share. Okey. Okey. Ni ada satu van datang ke bengkel aku. Dia pakai carburetor Wira. Carburetor Wira dia datang, dia kata mula-mula dia pakai sedap. Lepas tu dah lama-lama lemau. Lepas tu dia datang 3 silinder, semput apa semua. Okey, hari ni aku nak update lagi. Aku dah buat full setting yang pakai carburetor Wira ni. Aku dah buat full setting. Aku upgrade elektronik. Api dia bagi kasih padu. Macam yang aku share kat YouTube sebelum ni. Nak tengok api dia sekarang macam mana api dia. Sekejap aku tunjuk sikit. Aku belanja sikit dengan korang. Macam mana api dia selepas kita pakai elektronik. Api nak macam tu eh. Okey, macam biasalah. Api. Lepas tu. Tepek kena adjust. Kalau di leaking cuci tukar valve-cover gasket. Servis carburetor ni. Tukar dia punya repair kit. Lepas tu hose-hose angin. Kita tukar yang elok. Lepas tu. Sekarang hasil dia macam ni. Kita buka aircon pun tak ada hal ni. Hasil dia. Orang berpendapat aku hanya main carburetor original saja. Tak, sebenarnya aku dah lama dah buat carburetor Wira. Tu nampak. Aku ada carburetor Wira, ada banyak ada. Carburetor Wira. Carburetor standard, sepah lah, tak payah cerita lah. Kalau carburetor standard, 10 Wira juga, sepah ada. Tapi carburetor yang ni, memang aku tak nak layan. Cak ayam memang tak boleh belah bro. Dia nak yang original juga. Original. Tu, ada logo Hitachi eh. Mesti padu. Banyak aku main Wira. Tapi tu aku kata. Tu. Tapak semua aku ada. Ada tapak semua. Okay. Kalau bab cak ayam tak mau. Penat main cak ayam ni. Tu sekotak tu semua cak ayam tu. Memang tak boleh pakai. Okay. Jadi rahsia dia sebenarnya. Kau nak pakai carburetor apa saja boleh pakai. Carburetor kapal selam ke. Carburetor kapal terbang ke, carburetor roket ke, carburetor Wira ke, carburetor original, wajib full setting. Kalau kau setakat beli second hand, kau masuk, lepas tu dia hidup, kau yakin dia okey, itu nasib. Nak padu, nak perfect, kau tengok dulu keadaan ni macam mana. Mesti buat full setting, mesti padu tu. Aku dah test banyak biji dah. Okey, terima tu. Ni bos, ni tengah buat full setting. Benda tak ni.